all this. YB, satu lagi YB, macam you kata soal keselamatan data, bila penjelasan you mengatakan 2 juta cubaan, adakah ia mewujudkan satu rasa lagi macam orang jadi takut pula sebab banyak pula cubaan untuk akses kepada data itu terpulang kepada rakyat lah. Okay, I think tugas penjawat awam seperti saya ialah memberikan fakta seperti yang ada. Jadi kalau 2 juta, maka 2 juta lah kan. Cuma yang penting ialah fakta itu mesti dilihat secara keseluruhan, bahawa di sebalik cubaan sehingga 2 juta cubaan seminggu, dia tak masih lagi selamat kan. Tapi saya ingat rakyat pun perlu juga faham, dan ini sebahagian daripada proses kita untuk menimbulkan kesedaran itu kepada rakyat lah, bahawa tidak ada sistem yang akan bebas daripada cubaan untuk kena godam. Malah sistem yang lebih terdedah ialah sistem seperti bank, kan? Sistem telco. Dan kalau ada banyak kebocoran sebelum ini, kebocoran itu pada pandangan saya lebih berat ke sebelah pihak swasta. Jadi saya jawab lah. You dari mana ni? Sabar dulu, saya jawab ini dulu kan. So, sebab tu isu dia is a national mission, is also about cyber security. And that's why kan, bila kita membangunkan padu, sebahagian daripada objektif kita ialah untuk memastikan bahawa penjawat awam yang mengendalikan data kita yang paling besar itu adalah berkebolehan dan berada di depan dalam bidang-bidang kritikal seperti cyber security. Sebab itu kita kena ada satu pangkalan data yang saiz dan skala dia sebesar itu kan. Jadi kalau rakyat lebih ramai maklum bahawa memang akan ada cubaan tiap-tiap minggu yang seperti itu daripada seluruh dunia, dan sebab itu kenapa pentingnya cyber security, sebenarnya itu adalah satu perkara yang baik kepada rakyat. So I don't necessarily think that we should gloss things over. Sebab kalau tidak, pemahaman rakyat tu pun dia tidak penuh. Jadi dia tak faham sebenarnya cyber security tu maksudnya apa dia, kenapa kan. So I think it's the fact. The fact is mana-mana kalau padu pun ada cubaan 2 juta setiap minggu untuk cuba tembus. Saya ingat sistem perbankan, sistem yang lain pun semua macam itu juga. Dan kepatuhan kepada perlindungan data yang dituntut daripada jabatan kerajaan, kepatuhan itu jugalah yang perlu dituntut daripada semua pihak yang lain. Dan yang itu yang sekarang ini saya ingat sedang diusahakan oleh Kementerian Digital untuk memastikan kita ada kerangka perlindungan data dan cyber security yang lebih baik, yang Kementerian Digital saya ingat akan bentangkan dalam bulan-bulan ini.